jadikan tragedi kepala air di Yang Kedah sebagai iktibar dan semua pihak perlu menghargai khazanah alam semula jadi. Demikian titah Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salihuddin Almarhum Sultan Badlishah ketika berkenan berangkat melawat lokasi tragedi. Keberangkatan baginda ke kawasan bencana di Titi Hayun disambut pegawai daerah Yang Tunku Iskandar Shah Tunku Muzaffar Shah. Tuanku Salihuddin berkenan mengurniakan sumbangan peribadi kepada penduduk terkesan dengan insiden berkenaan. Kurniaan sumbangan diwakili setiausaha Kerajaan Negeri Kedah selaku pengarah jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Datuk Paduka Amar Syed Mahmud Naib. Sementara itu, menerusi kenyataan Datuk Pengelola Bijaya Diraja Datuk Bandar Bakardin, Baginda Sultan menzahirkan ucapan takziah kepada seluruh keluarga mangsa yang terlibat dalam kejadian. Baginda mendoakan agar roh mereka yang terkorban dalam tragedi itu ditempatkan bersama mereka yang beriman dan beramal soleh. Mengakhiri lautan, Baginda meluangkan masa meninjau kawasan bencana sebelum berangkat pulang.